Assalamualaikum dan selamat pagi. Bertemu lagi bersama saya, Nur Anisha Iriani, host anda dalam rancangan Bicara Siswa edisi khas. Menarik, minggu ini segmen pertama kenali siapakah insan yang sering berlegar di kaca televisyen dalam dunia penyiaran. Segmen seterusnya berkisarkan dunia kewartawanan yang semakin melonjak naik. Dan segmen terakhir tentang apa yang terjadi terhadap sektor pelancongan. Nur Syazwani binti Syaiful Syam, nama yang tidak asing lagi terutama dalam dunia kewartawanan, pengacara dan pembaca berita. Walaupun masih baru dalam arena ini, namun boleh berdedikasi untuk menjadi seorang yang berkaliber dan mampu menjalankan amanah dengan baik. Mari kita kenali beliau dengan lebih dalam lagi bersama dengan wartawan kita, Nurul Idina, dalam laporan khas. Hai dan Assalamualaikum, anda bersama saya Nurul Irdina dalam slot profil pada hari ini. Dilahirkan di Kuala Lumpur tetapi membesar sepenuhnya di Petaling Jaya, Nur Syazwani Saiful Syam, nama diberi, merupakan seorang pengacara, penyampai berita dan wartawan di Astro Awani. Pendidikan awal sekolah rendah, sekolah asunta, sekolah menengah, sekolah kebangsaan asunta, kemudian melanjutkan pelajaran yang pertama foundation in TESOL, UiTM Kuantan, kemudian terus pursue degree ijazah sarjana muda dalam bidang kewartawanan MESCOM di UiTM Shah Alam. Sekiranya mempunyai waktu terluang, beliau gemar untuk pergi melancong, mencuba aktiviti yang mencabar dan meluangkan masa bersama kawan-kawan. Jadual dan tugasannya yang padat menjadikan beliau menggunakan waktu istirahat yang ada bagi meluangkan masa bersama kawan-kawan dan juga ahli keluarga. Selamat Hari Raya Aidilfitri dari kami keluarga, maaf zahir dan batin. Kemunculan beliau bermula dengan menjadi seorang wartawan, kemudian bertukar arah menjadi pengacara di Awani Pagi dan juga akhirnya menjadi seorang penyampai berita di Astro Awani. Saya punya kelebihan selepas dah masuk dalam bidang ni ataupun daripada awal lagi sebenarnya adalah saya berani untuk mencuba sesuatu yang baru. Sometimes ada masa bila kita tak yakin yang kita boleh buat, tapi sebenarnya bila kita ada keyakinan untuk kita buat tu, kita boleh capai apa yang kita nak. Beliau terinspirasi untuk memilih bidang kewartawanan sebagai salah satu haluan kerjaya bermula dengan cintanya yang mendalam untuk menjadi warga pendidik dan akhirnya memutuskan untuk memilih bidang kewartawanan kerana bidang itulah yang dirasakan paling dekat dengan jiwa beliau. Apa yang paling dekat dengan TESOL ni? Apa yang paling dekat dalam bahasa Inggeris? Apa yang paling dekat dalam TESOL yang at the end of the day saya boleh lagi menjadi seorang lecturer or something like that. So I found out yang ada MESCOM. Oh, dalam MESCOM ni ada pula banyak sequence, ada lagi banyak major. So I macam okay, broadcasting tak kot, macam tak ada kena mengena dengan apa yang I nak jadi nanti. Oh okay, bila fikir balik tengok ada journalism I research. Oh okay, it's more to writing, it's more to news, it's more to speaking. Oh, okay lah, itu paling dekat dengan TESOL. So I macam okay, I ambil pilih major kewartawanan. So dekat situlah akhirnya menjadi kepada di mana saya sekarang. Bermula dengan menjalani latihan praktikal di Astro Awani selama 4 bulan, beliau kemudian dirisik untuk menjadi salah seorang kaki tangan tetap di Astro Awani dan akhirnya berkhidmat selama 3 tahun sehingga kini. Sebagai penyampai berita pula, cabaran dia adalah mungkin sesetengah organisasi media dalam kita bercakap berkenaan dengan seorang penyampai berita tu, kadang-kadang kebanyakan mereka hanya menyampai berita, maksudnya mereka tidak membuat kerja yang sama sebagai seorang wartawan. Tetapi di Astro Awani kami mengadaptasikan yang mana seorang wartawan itu juga adalah penyampai berita. So bila when you sit in a studio, you know how to deliver your news. Maksudnya tidaklah sebagai hanya penyampai berita yang baca prompter sahaja. Kadang-kadang
mungkin ramai yang tak tahu jugalah, penyampai berita ni tak ada skrip pun depan dia sebenarnya. So bila you tak ada bila you tak ada skrip depan you, you nak cerita pasal apa kan, you nak sampaikan berita apa. So itu yang mana sifat wartawan tu perlu ada dalam seorang penyampai berita tu. So you tahu you nak deliver apa. Walaupun banyak cabaran dalam bidang kewartawanan ini, namun terselit juga momen-momen indah sebagai seorang wartawan yang sukar dilupakan oleh beliau. Bila you diberikan privilege sebagai seorang media ni, you akan diorang akan sediakan satu tempat khas untuk you. Sometimes you get to interview the minister itself. So benda tu bukan benda yang senang untuk berlaku. Hari-hari biasa you takkan dapat lah peluang tu. So, peluang-peluang untuk mendapat temu ramah dengan orang-orang besar ni, for me antara perkara yang ataupun antara experience yang menarik lah, yang tak boleh nak dilupakan. Beliau juga bersyukur diberikan peluang untuk bekerja dan berkhidmat bersama dengan Astro Awani kerana baginya banyak ilmu, pengalaman dan maklumat tambahan yang beliau peroleh untuk menjadi seorang wartawan dan penyampai berita yang mampu memberikan yang terbaik kepada penonton. Own harapan is of course dengan lebih banyak experience, I can tell more people, oh macam ni yang berlaku. Kata tak perlu bersandarkan kepada skrip sangat. So itu I punya next achievement lah. So bila orang bercakap, bila kita bercakap pasal satu topik tu, okay I dah tahu benda tu pasal apa. In terms of mungkin pangkat ataupun ke mana seterusnya, itu in 5 years time lah, nak kalau kita nak cakap in 5 years time, mungkin I masih lagi nak pursue cita-cita I yang awal tu, mungkin menjadi seorang lecturer journalism mungkin. Itulah tadi serba sedikit berkenaan dengan ikon wartawan penyiaran kita yang sedang meningkat naik, tak lain dan tak bukan Cik Syazwani binti Salfu Syam. Diharapkan semoga paparan itu tadi cukup untuk mengenali siapakah dia individu yang sering terpampang di kaca televisyen di rumah anda. Semoga hari anda sentiasa ceria dan ingatlah untuk sentiasa kekal di rumah bagi mengekang penularan COVID-19. Sekian sahaja daripada saya, Nurul Irdina melaporkan untuk anda. Segmen seterusnya berkisahkan tentang dunia kewartawanan yang semakin melonjak sehingga kini. Tidak disangka lagi jika dahulu pekerjaan sebagai wartawan tidak dikenali ramai. Namun kini, perkembangan dunia kewartawanan telah berjaya menyedarkan orang ramai. Oleh itu, berikut merupakan laporan khas yang dibawa oleh wartawan kita Nur Amira sempena menyambut ulang tahun ke-50 Hari Kewartawanan di Malaysia. Wartawan merupakan industri media massa yang merangkumi surat khabar, majalah, televisyen, radio mahupun internet. Wartawan ditugaskan adalah untuk menjadi penyebar maklumat dan berita kepada masyarakat. Bersama saya pada hari ini, Encik Nurul Anwar Muhammad Yunus merupakan seorang bekas wartawan daripada Utusan Malaysia dan Cosmo yang telah berkhidmat selama 15 tahun. Sepanjang perkhidmatan beliau, beliau telah banyak memberikan sumbangan dalam membantu masyarakat, terutamanya kepada penduduk di flat PPR Kepong. Tindakan yang beliau lakukan ketika menjadi wartawan telah membantu sedikit sebanyak penduduk di flat PPR Kepong, walaupun ianya tidak merupakan sesuatu tindakan yang besar, namun jasa beliau masih dikenang oleh penduduk di situ sehingga ke hari ini. Berlaku ya. Saya banyak buat pasal ni lah. Masalah dengan developer sebenarnya eh. So salah satu tu macam contoh yang saya bagi tadi lah, flat PPR di Kepong tak ikut spek yang ditetapkan. So laporan saya tu menyebabkan tindakan diambil oleh CIDB dan KPKT untuk memperbaiki keadaan. Dan developer sebelum tu memang asyik menekan penduduk sebenarnya. So saya berjaya buat macam tu lah. Tak ada, tak besar pun. Tak besar pun, pencapaian tu tak besar. Tapi nilai dia pada diri saya dengan penduduk di flat tu tinggi lah. Sampai sekarang kalau saya pergi ke sana pun siap macam kenduri lah
orang jamu kan. So that's the thing lah. Sebab saya tak tahu untuk orang lain, tapi bagi saya kepuasan bila kita jadi wartawan ni adalah bila orang rasa sangat berterima kasih kerana kita sudi membantu. Itu nilai tu. Orang Perak kata it makes me sleep well at night lah. So itu yang seronok. Selama 50 tahun tanpa keraguan, kajian komunikasi di Malaysia berkembang pesat dan sebahagiannya telah menjadi penyumbang kepada pertumbuhan negara. Kebanyakan pelajar lepasan jurusan komunikasi telah menjadi seorang wartawan yang mahir dalam bidang kewartawanan. Namun, perkembangan intelektual dan kemahiran sekolah-sekolah kewartawanan di Malaysia masih dipersoalkan dalam menghasilkan kualiti pelajar yang terbaik. Mari kita dengari pendapat beliau tentang isu ini. Tak adil kalau saya kata tak ada kualiti, ya, itu satu. Cuma daripada segi pengamatan saya lah, ya, macam kebanyakan bekas-bekas pelajar saya yang masuk ke dalam industri ni, diorang ni agak bagus jugalah, agak bagus. Cuma kalau dari orang kata secara keseluruhannya lah, kena ada adjustment sikap dari segi pada inilah, pada pelajar journalism. Apa yang saya perhatikan, kebanyakan pelajar journalism ni dia malas membaca. Malas membaca, soft skill tu sangat sangat kurang. Kan baca apa semua, which is kalau you nak jadi wartawan yang bagus, you kena buat homework selalu. Supaya apabila you berinteraksi dengan orang yang nak ditemu ramai, especially politician dengan menteri, you kena tahu isu tu apa, you kena tahu background dia apa, supaya soalan yang you tanya bukan soalan-soalan orang kata soalan cak ayam lah. Soalan semua orang tanya, semua orang tunggu, semua orang kutip. Tak. Begitulah pendapat dan pengalaman yang telah diberikan oleh Encik Anwar selama 50 tahun program dan pengajian kewartawanan di Malaysia terus bersifat progresif, maju ke hadapan dan diharapkan dapat meningkatkan kejayaan dalam bidang kewartawanan. Sekian sahaja daripada saya, Nur Amira, melaporkan kepada anda. Semenjak berlaku pandemik COVID-19 ini, terdapat banyak sektor ekonomi di Malaysia telah terjejas. Antara sektor yang paling terkesan sekali adalah sektor pelancongan. Lebih-lebih lagi apabila sektor tersebut diarahkan untuk diberhenti operasi oleh pihak kerajaan dalam membendung wabak ini. Namun, penghentian operasi dalam sektor pelancongan ini telah memberi banyak kesan kepada pihak yang bergiat dalam bidang ini. Jadi mari kita lihat dan dengar pendapat dua individu yang lebih berpengalaman dalam bidang ini berkenaan dengan impak pandemik COVID-19 terhadap sektor pelancongan. Bersama saya pada hari ini, seorang pensyarah pemasaran dari Universiti Teknologi MARA yang bernama Encik Fairuz bin Jamil. Beliau bukan sahaja mempunyai pengalaman dalam bidang pemasaran, namun turut mempunyai pengalaman dalam bidang pelancongan semasa beliau bekerja sebagai pemandu pelancong. Menurut beliau, kerajaan menganjurkan industri pelancongan tempatan telah mengalami kerugian sehingga RM100 bilion pada tahun 2020 sehingga 2021 selepas berlaku gelombang ketiga COVID-19. Tambahan lagi, Persatuan Hotel Malaysia turut mengesahkan kira-kira 100 buah hotel telah berhenti operasi secara kekal atau sementara sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan pada Mac 2020. Encik Fairuz berpendapat bahawa perkara ini secara tidak langsung menjejaskan ekonomi Malaysia dengan lebih daripada 12,000 orang telah diberhentikan termasuk sama ada dipotong gaji atau diminta bercuti tanpa gaji. Sehubungan dengan itu, dapat dilihat impak pandemik ini sememangnya menjejaskan industri pelancongan. Menurut beliau lagi, beberapa inisiatif daripada pihak hotel dan pelancongan boleh diambil kira, misalnya pengurusan perkhidmatan makanan dan minuman di hotel boleh membuat usaha bersama penunggang penghantaran GrabFood dan FoodPanda bagi menjana pendapatan sektor perhotelan. Tambahan pula,
bantuan yang diberi oleh pihak kerajaan perlu dimanfaatkan oleh penggiat pelancongan seperti program subsidi upah, pemberian diskaun elektrik dan penawaran penangguhan atau moratorium bayaran pinjaman bersasar. Pelancongan perlu mengambil peluang dan penglibatan sama dalam apa jua bantuan yang disediakan oleh kerajaan. Ini yang pertama lah, apa yang mereka boleh buat. Okay? So, bantuan seperti prihatin, prihatin PKS tambahan dan pelan jana semula ekonomi negara penjana. Okay? Yang mana baru-baru ini kalau kita dengar berita terkini, kerajaan akan menyediakan bantuan one-off sebanyak RM3,000 kepada lebih 5,300 agensi pelancongan berdaftar sebagai pendorong apabila negara beralih ke fasa ketiga dalam pemulihan negara PPN kelak. Namun, bagaimanakah dengan realiti yang sebenarnya? Mari kita mendengar pula pendapat Encik Fazila bin Paing yang merupakan seorang pengarah pengurusan makanan dan minuman di salah sebuah hotel yang bertaraf 5 bintang di Johor Bahru. It doesn't help. Because it doesn't go to that particular fund yang boleh kita salurkan kepada pekerja-pekerja yang terkesan. Yes, I baca yang terkini yang kerajaan keluarkan yang terkini, ya, kenyataan-kenyataan yang terkini. Kata-katanya, contoh kata konon apa, membantu sektor pelancongan 300,000, 500,000, but we don't see that coming. You see? We don't see that coming and we don't see that being channeled to where? So, they channel dekat Malaysian. Okay, kita ada so-called, for example, in my industry, in our industry, we call it hotel industries lah, ya. So, hospitality atau tourism industry. So, dia ada channel dia, which is handled by, for example, federal by Malaysian Association of Hotel, MAH. Yeah, Malaysian Association of Hotels, dia in federal. Johor ada Johor chapter, MAH, Johor chapter, for example. So, we don't see that much of a help daripada organisasi NGO ni. Yeah. Yang baru-baru ni yang dia orang bantu kita adalah dari segi untuk dapatkan macam certain discount on levy, for example, untuk tax daripada kerajaan, untuk SST, government tax, what not, for the past 1 year ago. But now, as of today, as we speak, dia orang dah implement balik this SST. So, what is there to help us? Dulu you dah tarik balik the SST, the government tax and so on, service tax. Yeah? But now they put it back. Dia kenakan balik pada kita. So we have to pay them back. Menurut beliau, pusat hotel di mana beliau bekerja tidak beroperasi seperti biasa, malahan dijadikan sebagai pusat kuarantin semenjak berlaku pandemik ini. Walaupun berisiko, beliau berkata perlu sentiasa patuhi SOP yang telah ditetapkan oleh pihak KKM dan pihak tertentu supaya tidak menimbulkan sebarang masalah kepada pekerja di hotel tersebut. Kerajaan telah mempercepatkan proses vaksinasi kepada pekerja hotel sebagai frontliner kedua dalam membendung penularan wabak COVID-19. Namun, beliau mengharapkan supaya proses vaksinasi ini dipercepatkan lagi bagi pihak orang ramai kerana memerlukan pelancong untuk pulihkan kembali sektor pelancongan negara. Begitulah yang dikatakan oleh Encik Fairuz dan Encik Fazila bagi sektor pelancongan negara yang semakin merosot akibat daripada pandemik ini. Diharapkan rakyat Malaysia sentiasa bersama dalam mematuhi SOP yang ditetapkan bagi mencegah penularan wabak ini. Sekian sahaja daripada saya, Nur Maisara, melaporkan kepada anda semua. Semoga anda mendapat inspirasi dan pengetahuan baru dalam Bicara Siswa pada hari ini. Sekian sahaja dari saya, Nur Anissa Irani. Jumpa anda minggu hadapan di Bicara Siswa. Bye!